Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kasih di game Karpaki Multiplayer. Okey awak kita, episode sebelum ni seperti awak kita lihat, kita telah sampai di track untuk kita adakan aktiviti yang seterusnya, iaitu aktiviti berlumba secara berpasukan. Dan owner dah pilih dah dua team yang akan bertanding di peringkat yang pertama. Sebab ni pick random, kita tak bagi awak kita pilih sendiri, takut memakan masa awak kita. Jadi owner dah pilih, so kita akan mulakan kita punya perlumbaan di track yang ketiga awak kita, iaitu track panjang. Saya dah tahu lah macam mana bas ni akan berlumba awak kita. Dah lah bas ni berat awak kita, ha, boleh pula idea dia awak-awak kita ni nak buat race awak kita. Dan masih yang sama juga, sebelum kita sampai di kawasan track tu, sebelum owner buat pemilihan ting, ada berlaku juga perkara yang nakal juga awak kita. Semasa kita orang nak repair awak kita, perkara yang lawak lah awak kita. Awak kita boleh tengok untuk episod sebelum ni, nak ke boleh repair sebuah bah tu memakan masa beberapa minit awak kita, ha. Lepas tu baru dapat giliran saya, padahal saya dah sampai awal, saya dipotong oleh awak waiter. By the way, memang terbaik awak waiter. Jadi untuk sekarang ni, kita akan meneruskan kita punya aktiviti race ni awak waiter. Saya nak tengok untuk aktiviti race ni macam mana owner buat awak waiter. Sebab dia berpasukan, pasukan pun dah pilih, ada final tak, kita tengok je lah awak waiter. Jadi pun masa, jom kita akan meneruskan aktiviti ni awak waiter. Let's go. Okay, kira saya tak nak buang masa ni. Saya mengejar masa ni. Eh, Ali join ke? Ali tak. Ali dia tukang pengadil tu. Oh. Eh, dah. Go! Laju! Lalu kerja baik Dora. Ui, belum bebas ni lah macam ni. Itulah. Eh, boleh tinggal ni tu sungguh. Epic bai, Sarawak dengan aku. Oh, bayi terbabah tu. Siapa terbabah tu? Wih, susah juga ni wih dia. Sebab bah kita ni sebelahan sangat. Ni mau jebah kalau kereta lagi lah wih dia. Siapa yang terbabah dah tu? Janganlah Milo. Kalau Milo saja je kita punya ting wih dia. Okay, wait, kita terpaksa buat macam ni. Wui, dua round wui tu. Wow. Hati-hati. Tayar dari repair lah ni. Come on. Come on, laju tu kereta bas Sarawak oi tu. Sabar, kejar. Sabar. Wih, saya fokus apa tak teka-teka tu, wih tu. Wih, sini bahaya ni.
Tak nampak apa-apa tau kita. Okay, come on. Lagi, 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 lagi. Lagi. Okay, waiter. Speed up me, speed up me. Speed up me. Wow. Terbaiklah, waiter. Come on, Milo. You can wait, Milo. Number one. Wujud dia tertendang, waiter. Padu, padu, padu. Tim kita mana, tim kita orang power, mana? Wei, tolong, wei. Wei, tolong, tolong. Hai. Tolong. Tolong. Hey, Ali Zai. Bully dia, bully dia. Bully dia. Ah, naik, naik, naik bas tu. Ah. Ah, eh. Oi, tolong, tolong. Okay, thank you, thank you. Okay, next, next, next. Team kedua, team seterusnya, cepat, cepat. Masuk, masuk. Milo, tekan jalan je. Milo, bas tak ada. Ada lagi ke Milo? Ke kita dah menang? Tak tahu, mungkin dia main siapa final kot. Ui, ui, ui. Lama ni, lama ni. Buat dah ni. Itulah. Okay, tulis, tulis, tulis. Next, next, next thing. Okay, Milo, Milo, Ali, Ali, Ali. Milo, Ali, Sarawak, Ali. Okay, susnya, susnya. Ni Ray yang susnya. Tadi masa Ray asal macam ada bas lebih satu. Tak tahulah. Pindah, pindah, pindah bas, pindah bas. Pindah bas. Okay, yang ni lagi siapa ni? Wui, ada orang awak lari bas saya, wui. Okey, awak kata. Betul. Perlu awak naik yang kedua untuk menentukan siapa yang akan menjadi orang kata boleh pergi ke final lah. Di mana pergi ke final. Ambil lah. Pinjang, ambil, ambil, ambil. Pinjang, ambil. Ambil. Saya bagi je. Ambil je lah. Hey, duduk elok-elok. Okey, kita akan tengok di sini ada Iman, ada Anit, owner sekali. Lepas tu E. So owner akan ambil saya punya tu lah. Saya punya bas lah, dia nak pinjang. Ambil, sila, sila. Bas tu kuci tak tu? Tak kuci rasanya. Okey, cepat, cepat. Kita akan mulakan kita punya perlombaan. Jangan lupa tukar AWD. Kalau tak tukar nanti kan tak gerak ke lepas. Okay, apa kita? So, get ready ni. Ani dengan Ali satu ting, Iman dengan E satu ting. Okay, Iman belakang sikit, Iman. Iman belakang sikit. Iman belakang, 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 belakang. Belakang sikit. Iman. Okay, apa kita? Untuk perlawanan kedua, dua ting ni, kita akan menentukan siapa yang akan pergi ke orang kata peringkat seterusnya lah untuk menentukan final ni. Okey, dalam kiraan 3 2 1. Satu, go. Go. Okey, two round ya. Okey, dua round, dua round menentukan eh yang melawan team dengan team saya nanti. Oi, berkebuk bah eh. Kita kita nasib baik je tadi Sarawak tertendang. Kalau tak, eh. Sarawak tertendang tadi. Saya kata, kenapa dia tak gerak bas dia? Kepada dia tertendang. Betul
rindu pasal tak naik bas diorang tadi. Boleh rekod. Oi, tak ada. Lupa lah boleh nanti. Saya cuba masuk nanti. Aduh, rindu. Dah lupa lah. Sempat lah sini. Masuk sambil bergerak ni. Ready, ready, ready. So, dia nak masuk ni. Nanti suruh dia orang berhenti nanti. Eh, hey, berhenti kejap ya. Cakap macam tu. Alif lah berhenti. Alif laju. Oi, laju dia. Bah, bah, nampaknya gayanya bah putih di hadapan kedua bah kelabu. Ketiga, oh, ke Anik bah ketinggalan. Tak tahu bah kelabu siapa. Rasa ha, imang rasanya. Bercakap pun Nesta. Kan bisu. Eh, hello brother. Ni bukan Esther. Oh, ini. Dia bukan bisu lah. Dia pakai earphone tu. Okay. Oi. Okay, ready Rindu. Dah sampai tu. Ready, ready. Kita masuk dalam bas. Nampaknya earphone dia dapat. Oh, yang putih dia yang datang tu. Yang kedua, kelabu. Warna kelabu eh. Ui, yang ketiga bas Anik warna biru. Ah tu tu. Dah datang, dah datang, cepat-cepat masuk, cepat masuk. Boleh tak ni? Boleh tak ni? Boleh tak? Boleh tak ni? Ah boleh tak? Oi, sempat, sempat. Laju, laju. Come on, come on. You can do it. You can do it. Ni. Oh, Iman, you can do it, Iman. Come on, Iman. Come on. Mengejar owner. Bas dia berapa top speed awak tu? Oh, kita tak nak kacang. Ui, memotor ke tepi eh. Ini East tak silap saya weh tu. Oh, Hanik lagi. Dapat baik Rindu masuk. tengok kaki ya. Eh, adakah oh, jauhnya bah kelabu tu tinggal dia weh tu. Asal ni, dia punya top speed ni, drop eh. Eh, top speed kau drop ni Iman. Cuba kau jatuhkan gear, jatuhkan gear. Top speed dia drop ni, Wita. Asal ni? Iman? Come on, Iman. Saya naik, Wita. Ah. Ai, nampak gayanya. Nampak gayanya bas Iman dah terciduk dah tu. Nampak gayanya Alif menang ni. Tengok tengok bas Iman tu. Saya duduk dalam bas Iman tadi. Saya tak tahu lah. Patuh kerana saya ke dia minyak habis ataupun saya menyebabkan dia gagal. Ah sudah. Wow, tahniah owner. Baik tu. Oi, nampak gayanya kita lawan fight dengan team owner ni. Ah, okay, Milo get ready ah Milo. Wish, ambil ready. Milo ambil bah abang Milo. Milo masuk get ready ah nak masuk dah ni. Kita terus mula ah. Okey, Alif pakai kad ni Alif, kad track sebab nanti kita nak masuk final. Ah. Alif, Alif kena pakai bah Alif sebab saya nak pakai bah saya ni nak lawan final. Okey, mantap. So kita dah tahulah team mana yang boleh pergi ke final iaitu team Anik. Yang tengah kat track tu Iman, Iman, Iman. Bah dia tayar bocor. Bah dia tayar bocor. Bah dia tayar bocor. Dia tengah repair tu. Anik dengan ni eh Alif eh. Ah, Anik dengan Alif satu ting. Ting tipadu ni. Okay, next tong kira next tong. Okey, kita untuk final ni kita akan tengok dua team beraksi iaitu team saya dengan Milo dan team yang seterusnya owner Alif dan si Anik kita. Okey, saya dah ready. I'm ready. I'm ready. Is the Iman. Okay, East, parking ke tepi. East, parking ke tepi. Yeah.
Ah, pergi pergi dulu. Ha, pergi dulu, pergi dulu. Ha, lalu, lalu ha. Wei, duri tu. Dia anggap duri tu awak kita. Wow, dia gig apa awak kita. Kasau mainan dia. Okey, kira. Tadi imang saya oh, dia punya saya tak pasti kerana saya naik ke ataupun minyak habis. Bas aku rosak. Oh. Patutlah awak kita. Anik belakang ni, anik belakang. Dua baris, dua baris. Ah, kira. Okey, untuk final ni Alif, Milo, Anik. Ah. Okay, ready. Saya ambil ajak sikit awak kita, tujuan saya memotong ni sikit. Okey, jom. Kita gerak aje. Sebab dia nak tembus kan awak kita. Kalau tak tak tembus nanti kita punya bas sebab dia orang tiga orang duduk kat situ. Kita kena main gear kita sebab bas kita bug dah ni. Okay, sabar. Wih, licin juga ni kita. Kita tak boleh nak beri muka macam tadi ya waiter. Sebab tadi kita pun tak sangka eh yang si orang kata Sarawak ni padu juga waiter. Wow, terbaik. Dua round eh Rindu. Okay, sabar. Turun balik dia. Dia dah punah dah ni waiter. Sebenarnya dia dia tak macam ni tadi. Tapi tak mengapalah. Ah, ini ya. Saya tujuan saya buat kamera macam ni kerana trowon ni lah waiter. Kita tak nampak tadi. Okay. Sabar, sabar. Okay, nice. Masuk cantik. Deri juga eh mojo lah saya masukkan tayar offroad waiter sebab saya ada pengajaran dah untuk tayar sport punya waiter. Tayar sport ni dia tak membatu langsung ke saya. So okay, kita pecut dulu. Hai, tak boleh lari-lari lah. Apa-apa cerita pun bahaya kalau tak lari. Okay, sabar. Macam biasa lah Milo, dua round Milo. Takkan ada dua round pula. Come on. Masuk, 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 masuk balik dia. Come on. Bas terbabah tadi. Boleh lari-lari, boleh lari-lari. Boleh lari-lari. Hujurlah kelajuan dia tak macam kereta kita. Kalau dia tak terbabas dah kita ni. Eh. Turun, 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 turun. Eh, lagi. Come on, come on. Last, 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 last pusing lah, Rindu. Weh. Sabar, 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 sabar. Kawal, kawal, kontrol baik-baik. Okay, kita masuk je. Biar dia masuk secara automatik walaupun dia dia ada masalah kita. Oh, terbaik. Akhirnya kita boleh memenangnya kita. Okay, walaupun dia kacau sikit. Okay, terbaik. Berit lo, berit lo, berit lo, berit lo, berit lo. Wow. Tania Rindu memenangi nombor satu awak kita. Okay, kita review balik. Nak-nak si goreng kapal.
Wow, padu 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 padu. Terbaik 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 terbaik. Tanya tanya. Siapa yang belum sampai lagi tu? Ani penat. Saya keluar res. Woi, ni bas mana datangnya ini? Wow, tanya tanya tanya. Terbaiklah korang. Wow, dengar tak? Saya rasa dah berlaku bug ni ni Wita. Test test test. Dengar tak? Apa ni? Cucuk-cucuk tak sekilah. Repair jap. Kita pergi repair dulu Wita sebab kita nak mula aktiviti trick bus ni Wita. Masalahnya aduh. Bateri eh. Masalahnya.